Ini akan ajar kau, penyangak. Bisu kau, tembakan. Membeku. Apa? Sekarang Nova. Lemparan cakra Nova. Apa nak jadi ni? Tembak! Alam, ini je. Kau nak main sangat kan? Rasakan lezat terkuat aku. Benteng salju. Perlahan bara. Lepas! Jom kita cari jalan keluar! Tu dia! Helikopter pengangkut! Itu serangan laser terkuat. Tak berkesan. Kami baru je panaskan badan. Kalau aku tak boleh serang kau, kawan kau pun jadilah. Berani kau cuba serang kumaran anak lelaki Gopan? Weh, terbalik dah. Dah tukar. Dia dah mula lupa dah. Jom, Nova.